Ini anjingku yang lucu. Nah. Ini. Tahu? Ya. Ayo muter-muter. Sini. Ini lucu banget. Song-song, mama. Song-song. Paito. Song-song. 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 Mama. Ini lucu banget, tapi kalau mandi ke salon. Song-song. Song-song. Wawa. Yuk. Lucu banget. Nah. Song-song. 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 Oh. Oi. Song-song. Song-song, wawa. Wawa, wawa. Song-song. Son son, mamá. Sí. Son son, mamá. Canchipín. Son son, mamá. Son son, mamá. Ni así ni. Son son. Song song. Wai. Na. Oh. Dia bisa berdiri. Song song. Kan. Song song. Song song. Song song. Song song mama. Song song. Ini anjing yang kecil lucu. Setiap seminggu sekali mandi di salon. Wah. Weh. Ini tempat perkampungan. Song-song, mama. Nah. Nah.